Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sadul Khairuddin Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Berangkat tiba di Kigali, Republik Rwanda bagi menghadiri mesyuarat Ketua-Ketua Kerajaan Commonwealth Chogam ke-26 yang berlangsung pada 24 dan 25 Jun 2022. Berangkat mengiringi ke bawah Heduliang Mahamulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ialah Aduli yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Juga hadir sama bagi menjunjung keberangkatan Baginda di lapangan terbang antarabangsa Kigali yang berhormat Datu Seri Setia Awang Haji Eriwan bin Pihin Datu Pekar Majaya Haji Muhammad Yusof Menteri Hal Ehwal Luar Negeri Kedua dan Tuan yang terutama Laksamana Pertama Besara Pengiran Datu Seri Pahlawan Nur Azmi bin Pengiran Haji Muhammad Peseruh Jaya Tinggi Negara Brunei Darussalam ke United Kingdom dan E. hadir bagi menjunjung ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang di Negara Brunei Darussalam semasa keberangkatan tiba ialah The Honourable Dr. Vincent Biruta, Minister of Foreign Affairs and International Cooperation, Republic of Rwanda. Semasa keberangkatan di Kigali ke bawah Duli Yang juga dijangka menghadiri majlis resepsi rasmi dan santap negara yang dihoskan oleh Tuan Yang Terutama Paul Kagame, Presiden Republik Rwanda dan majlis santap malam yang akan dihoskan oleh His Royal Highness Prince Charles, the Prince of Wales. Negara Brunei Darussalam menjadi ahli Commonwealth ke-49 apabila mencapai kemerdekaan pada 1 Januari 1984. Sejak itu negara ini telah menyertai beberapa mesyuarat Mesyuarat Chogam yang menyediakan landasan yang berguna untuk membincangkan isu-isu antarabangsa dan mempromosikan hubungan dua hala termasuk perkara-perkara dalam bidang pendidikan, kewangan, kesihatan, undang-undang wanita dan belia. Selain itu, negara Brunei Darussalam juga mendapat faedah daripada bantuan dan latihan yang disediakan oleh Commonwealth seperti dalam bidang perdagangan, industri dan pembangunan sumber manusia. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Abul Qiyah Mu'izzaddin Wad Daulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin Sultan dan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berkenan berangkat bagi mengadakan kunjungan muhibah bersama Tuan Yang Terutama Paul Kagame, Presiden Republik Rwanda yang bertempat di Urugbiro Village Presidential Office, Kigali. Berangkat mengiringi ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ialah Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Semasa majlis perjumpaan ini ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam dan Tuan Yang Terutama Presiden Republik Rwanda bertukar-tukar pandangan mengenai perkara-perkara yang mempunyai kepentingan bersama. Hubungan diplomatik antara negara Brunei Darussalam dan Republik Rwanda telah dijalinkan pada 9 Disember 2020. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Abul Kia Mu'izzaddin Waddaulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sadul Sa Khadiwaddin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam malam tadi berkenaan berangkat ke majlis resepsi rasmi dan santap negara yang dihoskan oleh Tuan Yang Terutama Pol Presiden Republik Rwanda. Majlis tersebut berlangsung di pusat persidangan Kigali berangkat mengiringi ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang pertuan negara Brunei Darussalam ialah Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Sejurus keberangkatan tiba ke bawah Duli Yang Maha Mulia dialu-alukan oleh Tuan Yang Terutama Paul Kagame, Presiden Republik Rwanda dan Puan Yang Terutama Janet Kagame, Wanita Pertama Republik Rwanda. Majlis santap yang diserikan lagi dengan persembahan kebudayaan ini diadakan bagi meraihkan para pemimpin Commonwealth yang akan menghadiri mesyuarat Ketua-Ketua Kerajaan Commonwealth Chogam ke-26 pada 24 dan 25 Jun 2022 di Kigali. status harian norma baharu COVID-19. Satu kes sedang berada dalam kategori 5 iaitu mereka yang memerlukan rawatan di unit rawatan intensif ICU. Sementara itu, dua kes berada dalam kategori 4 iaitu mereka yang memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Kementerian Kesihatan juga memaklumkan 555 kes sembuh dilaporkan kemarin. manakala jumlah keseluruhan pemberian vaksin dos kedua bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun ialah 72.6% dan liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang telah mendapatkan tiga dos vaksin adalah 72.5%. Dasar Kebangsaan Perubahan Iklim Negara Brunei Darussalam BNCCP menggariskan kunci utama strategi mitigasi bagi negara Brunei Darussalam ketika negara mengambil langkah ke arah pengurangan karbon dan pengeluaran gas rumah hijau. Kejayaan pelaksanaan strategi-strategi berkenaan akan membawa kepada pengurangan 15.5% pengeluaran. Perkara tersebut dikongsikan oleh Dr. Nur Imtihan binti Haji Abdul Razak, setiu setetap perancangan guna tanah dan alam sekitar Kementerian Pembangunan selaku pengurus bersama jawatan kuasa kerja bagi Minggu Perubahan Iklim MYCE 2022. Acara diikuti dengan ucapan alu-aluan daripada Tuan Yang Terutama Yuta Kashoda, Naib Menteri Alam Sekitar Jepun dan Dr. Beni Suryadi, Pengurus Pusat ASEAN bagi Tenaga. Antara yang hadir Datuk Sri Paduka Awang Haji Mat Satejo bin Sokial, Timbalan Menteri Jabatan Tenaga di Jabatan Perdana Menteri. Sementara itu petak pameran pula memberi fokus kepada tema Minggu Perubahan Iklim, iaitu ke arah Karbon Rendah dan Iklim Berdaya Tahan Brunei Darussalam. Minggu Tindakan Iklim Sempena Persidangan dan Pameran Pertengahan Tahun Brunei, Brunei MYCE 2022, diteruskan lagi kemarin untuk hari kedua dengan dua seminar tematik yang memfokuskan tema Carbon Market dan Electric Vehicle. Antara yang hadir Timbalan Menteri Jabatan Tenaga di Jabatan Perdana Menteri, sesi seminar menyentuh mengenai Carbon Market bagi mempercepatkan peralihan kepada sumber tenaga yang lebih bersih, terutamanya untuk mengurangkan pelepasan karbon dioksida. Sementara itu sesi kedua seminar pula membawakan tajuk electric vehicle. Seminar tersebut menekankan terdapat kajian menunjukkan bahawa pelepasan gas rumah hijau yang dicampur dengan baik telah menyumbang kepada pemanasan sebanyak 1.5 darjah Celsius dan salah satu sumbernya adalah daripada pengangkutan darat. pada sebelah petang minggu tindakan iklim Brunei MYCE 2022 diteruskan lagi dengan dua seminar masing-masing bertajuk clean energy dan nature based solutions antara yang hadir setiausaha-setiausaha tetap di Kementerian Pembangunan seminar bertajuk clean energy antara lain membincangkan mengenai usaha negara dalam mengurangkan penggunaan bahan api fosil Sementara itu seminar bertajuk Nature Based Solution meliputi pilihan-pilihan penyelesaian berasaskan semula jadi dan bagaimana ia menyumbang kesan perubahan di negara ini. Memang isu perubahan change ni benar and it's fast happening kan so the more people tahu mudah-mudahan sama-sama kita ni berganding bahu we can tackle the issues of climate change. Pameran Minggu Tindakan Iklim Sempena Brunei MYCE 2022 memfokuskan tema ke arah karbon rendah dan iklim berdaya tahan Brunei Darussalam. Pameran diadakan di pusat persidangan antarabangsa berakas. Salah satu tarikan di pameran berkenaan adalah Tunnel of Inconvenient Truth. Tunnel tersebut dibahagikan kepada tiga segmen dengan segmen pertama dan kedua direka khas untuk para pelawat mengalami sendiri perubahan suhu yang dialami pada 10 ke 20 tahun yang lalu pada masa sekarang. man ketiga tu kan uh, di mana jika kita tidak bertindak sekarang uh, temperature kita akan a uh, menyecah uh, kepada plus 4 degree Celsius uh, dan ia uh, kami memberikan uh, satu temperature yang tidak selesa uh, yang tidak selesa kepada manusia kepada binatang dan juga kepada tumbuh-tumbuhan Sementara itu, beberapa buah syarikat mempamerkan aplikasi dan aktiviti berhubung usaha menangani perubahan iklim. Atmosphere app is to track our carbon footprint and it's a tree planting app. Uh, since 2000, uh, we lost about 4% of uh, the forest in Brunei Darussalam. So as of 2020 uh, brunei darussalam is already a net zero carbon sink we are showcasing both our uh, operational activities for energy efficiency and showing uh, how bgc can be a kira uh, going for the low carbon punya uh, resilient sustainable It's our initiative. Uh, we have a greener solution lah. Huh? For example, we did an annual beach clean up. We also do um, tree planting. Yeah. Even the hybrid work from home, we still do it and it did help in term of uh, kilowatt of anola uh, office carana. Uh, lah, yeah. Kementerian Pendidikan melalui Jabatan Pengurusan Pendidik kemarin mengadakan majlis penutupan dan penyampaian sijil bagi peserta program induksi untuk para tenaga pengajar baharu. Majlis diadakan di sebuah hotel di Jerudong. 55 peserta serta penyampai taklimat dan fasilitator menerima cenderahati dan sijil penghargaan yang disempurnakan oleh Dr. Syamsiah Zuraini Kancanawati binti Haji Tejudin, Setiausaha Tetap Pendidikan Teras Kementerian Pendidikan. sebahagian daripada pegawai pejabat urusan jemaah haji negara Brunei Darussalam pentadbiran dan perubatan kini berada di Mekah Al Mukarramah bagi meneliti segala urusan sebelum bakal jemaah negara berangkat ke Mekah. Sehubungan itu baru-baru ini para pegawai pejabat urusan haji negara Brunei Darussalam pentadbiran mengadakan perjumpaan bersama ketua maktab 112 di pejabat maktab 112 Mekah Al Mukarramah. Azizi Ahmad membawakan laporannya. Mengetuai rombongan, Awang Haji Abdullah bin Haji Muhammad, pengarah urusan haji Kementerian Hal Ehwal Ugama, selaku Ketua Pejabat Urusan Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam Pentadbiran di Arab Saudi bagi musim haji 1443 Hijrah 2022 Masihi. Mengalulukan rombongan Ali Bondakji, Ketua Maktab 112. Maktab 112 adalah merupakan salah sebuah maktab di bawah syarikat mutawifi Jemaah Haji Asia Tenggara yang dilantik mengawal selia Jemaah Haji Asia Tenggara termasuk Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam yang bertanggungjawab dalam memberikan perkhidmatan-perkhidmatan di lapangan iaitu di Arafah, Muzalifah dan Mina seperti penyediaan kemah, makan minum, pelaksanaan melontar di Jamarat dan mengawal selia pergerakan bas jemaah. Jemaah Haji Negara Brunei Darussalam akan mengikuti perkhidmatan paket VVIP Arafah Mina di bawah pengendalian Maktab 112 yang sama seperti pada musim-musim haji yang lalu. Dalam perbincangan, Ali Bondakji, Ketua Maktab 112 yang baru dilantik bagi musim haji 1443 Hijrah 2022 Masihi, telah menyatakan bahawa Maktab 112 akan memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada para jemaah haji di bawah tanggungan Maktab 112 termasuk jemaah negara Brunei Darussalam. Tua Maktab 112 juga menyatakan pihaknya akan memastikan kelancaran dan kesempurnaan perkhidmatan yang akan diberikan sepanjang jemaah berada di Arafah, Muzdalifah dan Mina. Juga hadir Dato' Jamil Bondaji, pemilik syarikat Nozoli iaitu syarikat yang dilantik oleh Maktab 112 dalam menyediakan khemah serta semua keperluan di Arafah dan Mina. Dari Mekah Al Mukarramah, Aziz Ahmad melaporkan untuk berita RTB. Kecekapan dan ketelitian dalam membuat segala urusan bagi memastikan keselesaan para jemaah di tanah suci adalah menjadi keutamaan pihak pegawai pejabat urusan jemaah haji negara Brunei Darussalam pentadbiran. Dalam pendekatan bersama para jemaah masing-masing mengongsikan mereka menerima pengurusan yang teratur dan sempurna sejak tiba di tanah suci. Sudah berada dengan keadaan baik sihat walafiat dan kami pun telah dikendalikan oleh Jabatan Ewal Pengurusan Haji dengan baik. Kami datang sampai ke kota Madinah di airport atau terbangan terbang itu. Semuanya berjalan baik dengan baik dan lancar. Berterima kasih kepada layanan-layanan pegawai-pegawai dan kaki tangan Jabatan Urusan Haji. Semuanya berjalan lancar disambut oleh pegawai-pegawai urusan haji yang berada di Kota Madinah lebih awal. Bersyukur banyak-banyak di atas pengurusan pihak uh, Jabatan Urusan Haji. Dengan adanya uh, dari pengurusan haji dapat juga memberi kami guide untuk ke mana-mana tujuan kami itu. Alhamdulillah. Jawatan Kuasa Takmir Surau Lapangan Terbang Antarabangsa Brunei dengan kerjasama pegawai-pegawai masjid kawasan Zon 4 daerah Brunei dan Muara malam tadi mengadakan Majlis Tadarus Al-Quran sempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke-76 hadir Awang Amir Hisham bin Haji Masri, pemangku pengarah Jabatan Hal Ehwal Masjid. Para peserta terdiri daripada kalangan jawatan kuasa takmir berkenaan kumpulan muslimah, belia dan belia Wanis. Majlis diadakan di Surau Lapangan Terbang Antarabangsa Brunei. Enam pelajar dan dua guru pengawas mewakili negara Brunei Darussalam dalam 9th ASEAN Plus 3 Junior Science Odyssey APT JSO ke-9 bertemakan Building an Environmentally Sustainable Future Acara dianjurkan oleh Kementerian Pendidikan Singapura, Pusat Sains Singapura dan ASEAN Plus 3 Centre for the Gifted in Science (ACGS) dengan kerjasama NUS High School Singapura, Society of International Gifted in Science (SIGS) Republik Korea dan Sekretariat ASEAN. Tahun ini pasukan Brunei A dan B memenangi pingat gangsa dalam The Science Process Skills Challenge. Di samping itu pasukan Brunei A juga berjaya merangkul pingat gangsa dalam The Sustainability Challenge manakala bagi pembentangan projek kumpulan antara disiplin pula Dayang Alicia Syarani binti Ali Mashrol dan Dayang Sofia binti Haji Muhammad Yani memenangi pingat perak dan Dayang Syarah Rafika binti Syarimin Hairul mendapat pingat gangsa. Separuh jalan di Jembatan Lebuh Raya Sultan Hassan Al-Bolkiah dan Jalan Penghubung Menglait ditutup sementara bermula hari ini 24 Jun hingga 30 Jun pukul 9 malam hingga 6 pagi. Jabatan Kerja Raya Kementerian Pembangunan memaklumkan penutupan tersebut bagi memberi laluan kerja penurapan aspal jalan raya di jalan-jalan berkenaan. Sebagaimana itu, para pengguna jalan raya dinasihatkan agar sentiasa berhati-hati apabila melalui kawasan berkenaan di samping mematuhi tanda-tanda lalu lintas dan mematuhi had laju yang dibenarkan. Sebarang aduan hubungi talian Darussalam 123 atau live chat 8333123, Facebook Jabatan Kerja Raya Brunei Darussalam atau email mel pro@pwd.gov.bn.